Hai, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, Choki nak kongsikan resepi kuih sagu ataupun kuih beronok sagu gula merah. Jom kita tengok bahan dan cara buatnya. Choki gunakan setengah cawan penuh sagu biji yang berwarna putih. Cuci bersih dan rendamkan selama 1 jam agar sagu kembang dan cepat dimasak. Kemudian toskan airnya. Tak perlu diusik-usik lagi ya sagu ni sebab kita takut sagu mudah pecah. Sementara tu, Cik Oki nak petik sehelai daun pandan untuk masak air gula. Sediakan setengah cawan air, setengah cawan gula merah, campurkan sedikit gula melaka dan campakkan sehelai daun pandan. Masak sehingga cair, kemudian tapiskan. Kemudian masukkan setengah cawan air lagi. Kemudian didihkan ya. Bila air dah mendidih, masukkan sagu yang kita toskan tadi. Masak sagu sehingga bertukar menjadi warna jernih. Tambahkan lagi air ya apabila air semakin mengering. Cik Okit ambil langkah selamat, masukkan air sedikit demi sedikit ya. Total air yang Cik Okit tambah untuk masak sagu ni adalah 3 cawan air. Masukkan sedikit garam untuk menaikkan rasa sedap dan lemak kuih sagu. Cik Okit tambahkan lagi air sehinggalah sagu ini bertukar menjadi warna jernih. Total air yang Cik Okit tambah adalah 3 cawan air. Tengok tu, sagu telah pun masak ya. Kebanyakannya dah tukar berwarna jernih ya. Okey, Cik Okit dah boleh padamkan api dan masukkan ke dalam loyang. Untuk loyang ni sapu minyak dulu ya. Okey, kemudian tuangkan ke dalam loyang sagu yang telah masak tadi. Okey, kemudian Cik Okit akan biarkan kuih sagu ni sejuk ya. Nanti kuih ni akan mengeras dan Cik Okit akan gaulkan dengan kelapa parut ya. Okey, kelapa parut ni Cik Okit dah kukus selama 15 minit. Cik Okit letakkan sedikit garam juga ya. Tujuan kita kukus kelapa parut tu supaya kelapa parut lambat nak basi. Cik Okit ceduk-ceduk je pakai sudu ya, senang sikit. Okey, ni dia kuih sagu ni. Memang sangat sedap ya. Gaulkan dengan kelapa parut, memang sedap. Kalau nak makan dengan susu cair pun boleh ya. Jadi apa sagu gula Melaka tu memang sangat sedap lah. Okey, nak gaul dengan kelapa parut boleh, nak makan dengan susu cair ataupun santan pun boleh. Ini dia ya, kuih sagu ataupun kuih beronok sagu gula Melaka telah pun siap. Selamat mencuba. Terima kasih menonton video-video daripada Orchids Channel. Jangan lupa tinggalkan jejak anda dengan like, komen, share dan subscribe. Jumpa lagi.